Assalamualaikum semua. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi air koktel buah yang sedang viral sekarang ni. Okey, jom kita tengok. Okey, Cabi guna beberapa buah segar seperti buah naga, anggur hijau, anggur merah, apel dan juga mangga. Okey, semua bahan-bahan ni kita akan potong secara dadu. Cabi guna buah laici tin, buah-buahan dalam tin dan juga nata di koko, susu full cream, susu cair ataupun susu sejat dan juga susu pekat manis. Ini untuk tahap kemanisan yang kita nak. Okey, bahan-bahan dah siap. Sekarang jom kita potong dulu buah-buahan ini secara dadu. Kalau kawan-kawan nak pakai buah apa pun tak apalah, terpulang kepada kawan-kawan. Ikut cita rasa masing-masing. Okey, semua buah-buah ni kita dah potong. Sekarang kita sediakan bekas ataupun mangkuk. Masukkan dalam 2 cawan susu sejat ataupun 1 tin lah susu sejat tu. Dan 1 cawan susu full cream. Masukkan 1 atau 2 sudu besar susu pekat. Yang ni ikutlah kemanisan yang kita nak. Masukkan ais batu. Masukkan buah-buahan yang kita potong secara dadu tadi. Masukkan buah laici, buah-buahan dalam tin dan juga nata di koko. Kita gaul-gaulkan dia. Masya Allah, sedapnya. Meriah dengan buah-buahan segar. Cabi masukkan sedikit pewarna masakan untuk menambahkan lagi seri koktel kita. Nampak tu, warna pink. Kan nampak menarik kan? Okey, ini rahsianya. Rahsianya kita masukkan aiskrim vanila. Inilah yang membuatkan koktel kita jadi lebih sedap, lebih lemak, lebih berkrim, lebih pekat. Masuklah ikut selera masing-masing. Masya Allah, waktu ni family Cabi memang suka sangat makan. Anak-anak tambah beberapa kali. Nampak tu? Dengan berkrimnya dia. Masya Allah, nampak tak? Sedap, segar sangat. Alhamdulillah, dah pun siap. Simple je kan? Masuk-masuk, campak-campak je. Nampak? Buah-buahan dia meriah sangat. Selamat mencuba.